Okay, lagi satu, awak buat dia untuk parallel. Okay. So, parallel kita banyak nak measure current lah. So, ni cases. Okay. So, kita ada IS. So, this one. Measure, simulation. Lepas tu ada IR, measure, simulation. IL, measure, simulation. IC, measure, simulation. Dengan V. V ni input, nak tengok voltage across all that. Actually, V sama dengan VS, VL, VC, VR. So, dia ada satu je lah. So, ni case 1, case 2, case 3. So, ada 3 case. Okay, so buat macam ni senang. Nanti nak record lah. Okay. And then untuk ke nak record result lah. Okay. Tengok calculation. Okay, saya buat simple calculation dia, okay, untuk series. Okay. Case 1 inductor. Inductor tadi untuk case 1 ialah 0.764 Henry. Oh, sorry. Okay, ni calculation. Kita kena masukkan nilai X. Okay, so ni impedance lah. XL ialah J240 ohm. R 343 ohm. V ialah 339.41 angle kosong. Ni dalam VM eh. Kita tukar. Okay. So, yang ni kita nak kira I. Lepas tu kira VL, VR. Okay. So, I ialah V1 over Z total. 339.41 angle kosong. Z total ialah 343 tambah J240. So, you will get I 0.811 negative 34.98. Okay, so ni ialah calculation lah. Okay, so nak cari VR ialah R kali dengan I, sebab I ialah I total. 43 kali 0.811. Okay, and VL ialah XL kali I. J240 kali dengan 811 angle 3498. So, untuk VR awak akan dapat 278.173 angle 34. Untuk ni 194.64 angle 55.02. Okay. So, ni untuk apa? Stimulation lah. Saya akan tunjukkan simulation. Okay. Kita akan guna Proteus lah. Okay, Proteus. Senang sikit lah. Okay. Nak view awak punya result. So, awak tekan yang schematic capture. Okay, masukkan semua komponen lah. Resistor. Resistor yang generic. And then
kapasitor, induktor. So induktor ni kita masukkan nilai induktor lah. So yang ni kena rotate lah dia. Okay, then sambung. Okay, and ambil juga ground. Okay, design ni awak set dia punya amplitude 339.441. That's why saya tukar dia kepada BM. Dia nak amplitude and frekuensi 50 Hz. Okay, R ialah 343 ohm. And L ialah tadi kita buat dapat yang balik is 0.764 Henry. So dia akan H 0.764 Henry. Okay, and then kita nak view dia punya voltage kan. So kita ambil voltage probe. Okay, satu nak letak kat sini. Ke R. Kat L. And current satu je letak sini. Okay, kalau awak nak tengok dia punya voltage source, ni letak satu kat sini. Okay. And then you try run. Okay, dah keluar macam ni. So, stop dulu. Ambil graph analog. Okay. Boleh letak kat sini. And then awak klik dekat probe tadi. Contohnya yang ni. Highlight dia. Tarik dia ke y-axis. Dia jadi macam tu. Yang ni drag dia ke y-axis. Yang ni kita VR kan nak tengok nilai dia. Ni VL. Okay, lepas tu yang ni right click simulate graph. Yang ni right click simulate graph. Yang ni pun right click simulate graph. Okay. So awak dah ada result. So yang ni awak besarkan, maximize. Zoom dia kepada the first two cycle ke. Okay, ambil yang cycle kedua. Okay, daripada 20 mili ke 40. Sebab kita punya frekuensi 50. So, 1 bahagi 50 is 20 mili lah. So, ni first cycle. Dan kita punya input ialah supposedly 339. Okay. Tengok current pula. Pun buat benda yang sama. Ambil lah yang first to cycle. Okay, daripada 20 ke 40. Dapat yang cycle kedua. Okay, daripada 20 ke 40. Okay, jawapan tadi kita kira. Okay, current dapat dalam 0.811. Dia ada sedikit leading, negatif 34. Kalau awak tengok dah ada leading. Sorry, lagging negatif 34. Dia start lambat sikit. Okay. And dia punya amplitude ialah 0.805. So, okay lah 0.8. Okay. Sesuai dengan kita punya calculation. Alright. Dan untuk VL dengan VS. Sorry, VL dengan VR. Tengok juga. Okay, yang merah ni ialah VL. Kalau awak tengok dekat 20, dia start lambat. Okay, dia start dulu. So, dia punya ni positif. Sorry, dia start dulu. Angle dia positif, 55. Okay, so dia leading lah. Okay, 55. And VR, dia lagging. Patutnya dia lagging. Tapi,
Dia punya measurement ni ialah measurement dekat VS sebenarnya. Nanti kita try tengok. Okay, so jawapan dia semua betul lah. Cuma nak dapatkan answer untuk VR ni, probe dia awak kena adjust. Okay. Alright. So macam mana nak save? Saya nak awak save tiga graf. Tiga-tiga graf ni mana yang awak measure. Okay, ni dia punya input. Awak pergi dekat file. Export graphic. Export bitmap. Okay, tukar file name. Okay. Okay. Yang ni, lab 4. Part A. This one. Save. Okay, and then yang ni pun sama. Ambil dia punya grafik je. Remote lab. Ini nilai B R. Eh, sorry. Ini nilai I 1. Sorry, I. Sorry, I. Okay. And inilah nilai voltage lah. VRB. VRBL. So, ini awak save dia. V pun tak apa. Okay, V. So, tiga graf. And then, awak tutup balik graf ni. Okay, and then save yang ni juga. Export graphic. Saya nak nak tengok dia punya circuit. Okay. This one. Saya tukar nama dulu. Ni dah V1 eh. This one, V1. V1 ni input lah. Okay. So, baru save yang ni. Case 1 je. Okay. So, save. So, dia punya jawapan dia awak kena tulis. Okay. Awak tengok dekat sini, awak tulis yang ni. Jawapan dia. Okay. Jawapan dia kat bawah ni. Awak letak kat maximize. Lepas tu tengok jawapan dia. Okay. Angle tak payah pun tak apa sebab nanti saya akan tengok dekat graph. Alright, ni contoh yang saya dah capture tadi, bukan dah capture, yang saya dah save tadi dalam gambar, so dia ada macam ni. Okay. Jadi dia macam ni lah. Okay, tu untuk case 1. So, awak buat series case 1. Buatlah berapa banyak. Buat folder banyak-banyak. Okay. Masukkan. Okay. And then buat pula untuk case 2 and 3 lah. Okay. So untuk case 2 tukar ni C. Untuk case 3 masukkan nilai masukkan C dengan L. Okay. So, yang ni untuk series. Series saya tak tunjuk semua. Awak kena buat sampai case 2 dengan case 3. Okay. Alright. Untuk case. Sorry. Untuk parallel. Okay. Parallel saya akan tunjukkan yang case 3. Okay, buka balik capture. So, kalau awak tengok dekat lab sheet, case 3 ada R, XL dengan XC. Semuanya in parallel. Okay. Alright. Masukkan semula
these two. Resistor awak cari yang generic. Generic G. Okay. So dalam kes ni kita akan guna dua resistor. Okay. Inductor. Inductor ambil yang ni. Okay. Capacitor. Okay. Ambil yang non-electronic. Okay. So yang ni semua kena rotate sebab semua parallel kan. So susun. Okay. Then connect wire. Okay, ambil ground. Okay, design sama. Okay, 39.441. Frequency 50. So, ini awak boleh tunjuk lah. Dia punya nilai. R. Okay, mana tadi? Yang untuk case 23. Okay, buat case 3R. 228. 28 C 9.28 micro. 9.28 micro, letak U. Okay. And XL 1.528 Henry, 1.528 Henry. And R yang ni awak tukar dia kepada 0.5 sahaja. Okay. Alright, so kita nak measure I for each branch. Okay. For each branch kita nak kira I, lepas tu kita nak tengok V. Okay, so letak probe. Saya letak probe kat sini untuk R. Sorry, untuk V. Yang ni saya letak kat sini. And untuk current. Satu kat sini. Kat sini. Kat sini, satu kat sini. And current, kalau tengok current flow yang ni mesti ke bawah. Okay, current masuk. So, tukar dia, rotate dia. Okay, ni awak try run. Okay tak? R21 ambiguous. Okay, yang ni saya boleh letak dekat sini juga. Salah tempat dia. Saya letak kat sini. Okay. So, try run lagi sekali. Sebelum awak letak analog tu. Ha. Okay, so semua jalan. Tak ada ni. Stop kan? Lepas tu ambil analog graph. Okay, letak satu untuk V. V semua akan sama. Senang awak nak observe. Okay. And buat lagi untuk IS. Untuk IR. Okay. Ni pula ialah IC. Ini IL. Okay, untuk IL, calculation awak akan lain sikit lah sebab awak ada resistor kat sini. Okay. Resistor ni kena tambah. Kalau tak, tak boleh run. Then simulate semua graph. Okay.
Kau tengok dekat L, IL dia turun sikit. Okay. So, maximize kan. Okay, ni ialah voltage drop for A every component. So, kena sama. So, awak tengok dia ada satu je. Okay. Zoom dia kepada first second cycle je. Okay, kalau awak tengok ni, semua satu graf je. Sama semua. So, dia 338. Okay. 338. So, okay lah sama dengan awak punya ni. Okay, yang ni pula ialah IS. Okay, IS, I total lah. So, nanti awak buat calculation dulu. Untuk semua circuit, semua cases, baru awak run simulation supaya senang. Okay. So, ni I. So, maximum dia dalam 2.21 mili. Okay, IR pula. IR. Maximize ni IR. Okay, saya nak ambil the cycle daripada 20 ke 40. Okay, IR 3 IR ni. Saya salah ambil ni. Okay. Yang ni nak buang balik, trace balik. Okay. Lepas tu drag balik ni. Okay, baru simulik. Okay, so baru betul. Current dia dalam 1.49. Mesti ada. Okay, yang ni okay. Okay, sebab IR. IC atau IL mesti ada lagging atau leading. Okay, ni pun salah juga ni. Okay. Delete trace. So, saya nak ambil trace baru. Salah. Drag. Simulate graph. Sorry. Simulate graph. Mesti baru. Ni dalam satu. Dia punya ni start dekat 20, ada lagi, ada start lambat. So maksimum dia 1 ampere. Okay. And this one is I L. Nak kau tengok dia ke bawah sikit kan. So tak apa, ambil je maksimum dia 1.39. So, buat calculation dulu. Okay. So, ini semua pun save juga. Dekat bit. Export bitmap. Okay. Buat satu. Kat sini. Apa. New folder. Parallel. Case 3. Okay. Yang ni ialah tadi. B. Yang ni IS. Yang ni IR. Ini IC. Okay, IC. IC. And lastly, IL.
So, ini adalah dia punya graph. And dia punya circuit pun awak save lah. Okay. So, ni buatlah. Partly case 3. So nanti nilai-nilai yang kat sini dia tak masuk sekali dekat dalam awak punya awak export gambar tu. Okay, dia tak masuk sekali. So awak kena catatlah siap-siap dekat dalam ni table ni. So siapkan table ni dulu. Okay, buat report. Okay. Buat yang proper report lah. Word. So, awak buatlah report untuk lab 4. Okay. Buat lab 4. Buat calculation 4. Calculation. Okay, awak buat tulis tangan pun tak apa. Tapi, screenshot lah. Okay. So, yang saya buat tadi ni, awak tukar dia kepada table. Okay, ada berapa tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 9 kali 5. Okay. So, ni case. Case 1. Case 2, case 3. Okay. So ni awak buat nanti match. So ni measurement. Calculation. Okay, calculation, measurement pun boleh. Calculation. Measurement. Okay. So. VR. VC. VL. I. Okay. So, yang ni copy je. Okay, so dia akan jadi macam ni. Okay, ni untuk series kan. Series RLC. Lepas tu awak buatlah pula untuk parallel. RLC. So, copy ni. Kali kepada I. Okay, yang ni dia ada IS, IR. IS. IR. IN, IC, masa dia ada lagi. Kena insert column to the right. Ada lagi satu ialah B. Okay, B semula VS. Okay. So, series dengan parallel. Okay. So, nanti buat kat sini untuk series RLC case 1. Okay. Ambil gambar tadi. Ni.
Ni nak buat report eh. Nak buat copy kat sini. Okay. Lepas tu ada tiga ni. Tak juga. So ada banyaklah gambar. Okay. So ni kecilkan je. Tulis apa. Okay, ni apa dia? Apa dia? VR dengan VC kan? Sorry, VL. Okay. Ni V, ni I. Katakanlah. Okay. And untuk parallel. Okay, yang saya buat tadi case 3. Okay. So ni nanti awak tulis saya punya measurement dekat dalam ni. Okay. VR apa? VC. VC tak ada untuk ni. So ni tak adalah. Awak just shading dia. Tak ada kan? Tak ada. Case 2, dia tak ada VL. Okay. So, yang ni nanti awak copy juga untuk parallel. Yang besar sikit lah. Yang bagi nampak. Okay, untuk parallel ada 1, 2, 3, 4, 5. So, ni kalau nak ni, letak table pun boleh. Okay, atau awak copy je lah. IC, IR, IS, V. Okay. IC, IL, IR, IS, dan V. Untuk C. So, atas ni. Yang tulis apa dia. Okay. Cikkan sikit tak apa. Ni graf tak apa. Graf tak apa. Okay. And then buat sedikit discussion. Untuk semualah awak buat discussion. Kenapa ada different in measurement and calculation. Okay. Okay, mention why you put R in series with L in RLC parallel. Sikit. Okay. So kat sini ada calculation part. Calculation ni ialah result. Result for calculation and measurement. Measurement. Simulation. Okay, so buat macam ni. Okay, saya akan bagi ni. Okay, and then awak buat calculation part. Calculation. Okay, satu awak buat untuk calculation for simulation.
Satu lagi, calculation to find V and I. Okay, then discussion. And then buat sedikit conclusion. Conclusion. Okay. Right. So, report lab 4. Buat sikit objektif. Buat objektif. And introduction. Introduction. Share nak guna software apa. What software you use. Okay. Nak buat simulation. Simulation about what? Belum. Series. And parallel. Okay. Buat dua ni je. Tak payah buat banyak-banyak. Okay. Buat sikit je. Okay. So overall. Ni awak punya report lah. Ini saya letak S. Okay, so ini awak buat graph. Result. Part. So ada dua part lah, series dan parallel. Ini calculation. Okay, calculation ni. So, number 5. Satu calculation ada dua. Satu calculation untuk simulation. Okay. Discussion dengan calculation. Okay. So, ada 7 benda lah. Calculation for simulation. Ya, awak cari nilai L and C. Find value L, C, Vm dengan omega. Omega dan omega. Omega. Okay, so yang ni cari yang calculation yang kira B dengan I lah. Alright, so ni ialah report. Okay, so nanti saya akan bagi awak report. Okay, so I hope that this will help you to complete your ni lah, so ada series, ada 3 case, parallel ada 3 case. Okay. So, yang ni dia letak C dulu. So, tak ada IN. Yang ni tak ada C. Okay. So, yang lain ada. Yang merah tak ada C lah. So, ni saya akan bagi dekat awak nanti. Okay. So,
akan bagi ni so bantu awak untuk buat lab lah, lab report. Okay, so I hope you can buat lah, can do this. Okay, so thank you for your attention.